Hari ini kita akan membahaskan sedikit berkenaan pangkalan udara Kuantan serta sejarah penubuhannya. Pangkalan udara Kuantan dengan rasminya telah ditubuhkan pada 24 Jun 1968 dan ianya terdiri daripada nombor 3 skuadron dan nombor 9 skuadron yang menerbangkan pesawat CL-41G Kanada atau lebih dikenali dengan nama tebuan yang bermaksud Hornet. Manakala nombor 10 skuadron menggunakan pesawat buatan Amerika Syarikat Sikorsky S-61A4 dengan nama panggilan Nuri. Pada awal tahun 80-an, nombor 4 skuadron yang telah beroperasi di pengkalan ini menggunakan pesawat PC-130 Hercules. Ia telah menjalankan tugas-tugas maritim di seluruh perairan Malaysia dan juga zon bebas perdagangan. Pada tahun 1985, pesawat buatan Amerika Syarikat iaitu pesawat A4 Skyhawk telah digunakan untuk membuat tugas serangan ke darat bagi menggantikan pesawat tebuan CL-41G. Dan pada 9 tahun kemudian, pesawat A4 Skyhawk telah digantikan pula dengan pesawat Hawk 108 dan Hawk 208 buatan Britain dan ditempatkan di nombor 6 skuadron. Setelah 10 tahun, pesawat ini masih lagi beroperasi di dalam QDM. Dalam tahun 1995, QDM telah menerima pula pesawat buatan Rusia iaitu MiG-29N yang telah dikendalikan oleh dua buah skuadron penerbangan iaitu nombor 17 skuadron dan nombor 19 skuadron yang berpangkalan di pangkalan udara Kuantan. Dengan wujudnya dua buah skuadron ini, terdapat 7 skuadron penerbangan yang telah ditubuhkan di pangkalan udara Kuantan semenjak tahun 1968. Namun, hanya 3 buah skuadron saja yang masih kekal iaitu nombor 6 skuadron, nombor 17 skuadron dan nombor 19 skuadron. Sedikit latar belakang berkenaan pangkalan udara Kuantan. Pangkalan udara Kuantan ini telah ditubuhkan pada tahun 1967. Pangkalan ini terletak kira-kira 16 km di barat daya bandar Kuantan. Ketika ini, pangkalan udara Kuantan mempunyai beberapa skuadron operasi yang mempunyai peranan masing-masing. Pengoperasian skuadron-skuadron ini didukung oleh 5 cawang yang terletak di bawah markas pangkalan. Pangkalan ini juga bertanggungjawab ke atas pentadbiran am bagi 2 buah unit loja. Di samping itu juga, terdapat kontraktor swasta yang terlibat dengan program penyelenggaraan pesawat dan peralatan serta latihan anak kapal serta juruteknik. Sedikit peranan pangkalan udara Kuantan yang harus kita ketahui. Peranan pangkalan udara Kuantan memberi fokus kepada pelaksanaan operasi udara dan pengurusan perkhidmatan berdasarkan misi untuk melaksanakan operasi udara seperti yang dipertanggungjawabkan dengan efisien dan juga efektif. Di antara objektif umum adalah berlandaskan kepada misi yang dinyatakan, objektif umum yang disasarkan adalah seperti berikut. Yang pertama, melaksanakan operasi udara dengan mengoptimumkan aset yang ada. Yang kedua, menjanakan perkhidmatan output yang sentiasa memenuhi kehendak pelanggan. Yang ketiga, penerapan budaya kerja berkualiti. Yang keempat, membangun dan menguruskan sumber dan aset dengan cemerlang. Yang kelima, membangunkan infrastruktur yang tersusun bagi keperluan operasi dan keselesaan serta kebajikan warga pangkalan. Di antara objektif operasi pangkalan ialah menguruskan ruang angkasa untuk sektor operasi 2 dengan berkesan, bersedia untuk melaksanakan penugasan control of the air apabila diperlukan, bersedia untuk melaksanakan operasi udara secara bergabung untuk membantu operasi pasukan darat dan juga laut, sentiasa bersedia untuk mempertahankan aset, semua sumber dan prasarana daripada diancam atau diserang oleh musuh. Itulah serba sedikit sejarah dan juga pengoperasian pangkalan udara Kuantan. Jika anda mempunyai pendapat ataupun cadangan, sila tinggalkan komen di ruangan yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe.